Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Buah cempedak dijolok dengan galah Jatuh ke bawah di tanah Cik Ayu Hei nak tanya siapa? Keliru sudah Jangan risau, tanyalah ustaz Biar tahu, jangan keliru Alhamdulillah sahabat penonton yang saya kasih sekalian bertemu kita kembali dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Dan pada pagi ini saya fikir satu tajuk yang akan kita bicarakan ialah tajuk yang sangat menarik iaitu anak istimewa yang akan dibahas oleh salah seorang panel kita. Saya sebenarnya sahabat penonton saya segan dengan panel kita pada pagi ini kerana beliau merupakan merobi saya ketika dalam rancangan Da'i Iaitu tak lain tak bukan kalau boleh saya kenalkan Al-Fadhil Ustaz Zarifi Daud. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, sihat walafiat. Bagaimana Ustaz perjalanan untuk ke sini? Alhamdulillah, semuanya Alhamdulillah. lancar. Dan Alhamdulillah. Pagi ini tambah semangat kerana nak bertemu dengan yang akhir. Alhamdulillah, insyaAllah. <laughs> saya lagi semangat nak jumpa Ustaz sebenarnya. Jadi, insyaAllah tajuk yang kita akan kongsikan pada pagi inilah Anak Istimewa. Jadi, tuan-tuan, sahabat penonton yang berada di rumah kalau ada soalan, ingin ajukan boleh ke ketiga talian kami iaitu yang pertama, boleh buat panggilan ke talian 03-5569-0349. Ataupun boleh WhatsApp kami di nombor 014-714-5646. Ataupun sahabat penonton boleh terus ke Facebook kami iaitu... ...tanyalah Ustaz TV9 main page. Moga-moga nah, dengan sedikit persoalan yang kita ajukan pada pagi ini... ...dapatlah uh, dijawab oleh Ustaz Zarifi dan mengeluarkan kita daripada zon keliru insyaallah. Jadi saya fikir tanpa buang masa sebab saya pun tak sabar rasa nak nak merungkai di sebalik tajuk kita pada pagi ini, saya fikir teruslah saya hulurkan kepada Al-Fadil Ustaz Zarifi sebagai mukadimah tajuk kita pada pagi ini. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya muliakan um, saudara Dai Hakim dan seterusnya para penonton tanyalah ustaz yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Ustaz doakan seluruh para penonton semuanya Amin. mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Ayuhlah pagi ini kita mulai dengan majlis ilmu. Sekejap tadi awal pagi tadi kita telah pun solat subuh secara berjamaah dan kita telah mengangkat doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sekarang ini kita lanjutkan dengan program ilmu dan kita berazam pada hari ini ...kita semua nak jadi orang yang lebih baik daripada semalam. Anak istimewa. Dain Hakim, pertama sekali saya ucapkan terima kasih dan tahniah... ...kepada penerbit kita kerana telah mengangkat topik yang penting... ...untuk kita semua faham dan untuk kita menjiwai topik seumpama ini. Anak istimewa. Anak istimewa ini um, bolehlah kita terjemahkan ataupun kita fahamkan... ...dalam ruang lingkup. Anak-anak yang dilahirkan dalam keadaan kekurangan upaya ataupun kalau kita sebut dalam istilah hari ini ialah warga ataupun orang kelainan upaya warga OKU. Jadi tentu sekali lah para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian bila kita sebut warga OKU, orang kelainan upaya um, secara fizikalnya ada beberapa kekurangannya. Contoh tak mampu untuk berjalan secara normal, ya, tangannya tidak mampu untuk menggerakkan secara normal macam orang lain. Mungkin keadaan fizikal tangannya, kemudian mungkin juga berlaku kecacatan akal. Ya, ini juga merupakan disebut sebagai cacat anggota ataupun kalau dalam istilah warga kelainan upaya disebut sebagai masalah pembelajaran. Dan tentu sekali lah para penonton yang terahmati Allah Taala sekalian bagi kita pasangan yang baru berkahwin, ya um, apabila kita diinjak kabulkan uh, selepas itu um, tentu sekali lah siapa-siapa pun pasangan suami isteri yang telah uh, melangsungkan akad nikah ataupun majlis perkahwinan semuanya uh, mendoa tak putus-putus berdoa kepada Allah Subhanahuwataala supaya Allah memberikan um, zuriat keturunan anak anda kepada kita yang baru berkahwin. Dan tentu sekali lah para penonton yang dimuliakan, kita semua mengimpikan anak yang dilahirkan itu ialah anak yang normal. ya, Anak yang sempurna um, fizikalnya, sempurna akalnya. Uh, itulah harapan dan doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu SWT. Tetapi Maha Kaya Allah Subhanahu Wa Taala, ada kalanya Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan anak yang kelainan upaya ini kepada pasangan ataupun ibu bapa. Dan tentu sekali lah saat-saat waktu itu apabila setelah sembilan bulan ya apa nama mengandungkan anak tersebut tiba-tiba bila proses kelahiran itu Allah Subhanahu Wa Taala maha kaya Allah Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan anak istimewa, anak kelainan upaya dan tentu sekali para penonton waktu itu memerlukan kesabaran dan kerabaan yang tinggi bagi setiap pasangan ibu ayah yang telah dikurniakan anak istimewa anak. Alhamdulillah terima kasih Ustaz Jaksa sebagai yang kata mukadimah ataupun perkenalan untuk tajuk kita pada pagi, pagi ini ya. yang saya fikir iaitu OKU okay, ini ialah bukan kita panggil orang kurang upaya tetapi bahasa yang lebih Sompan iaitu orang kelainan upaya. Semoga yeah. dengan adanya di kalangan ahli keluarga kita OKU ini menambahkan ataupun meningkatkan lagi keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah kita ada soalan daripada Facebook. Daripada Muhammad Afandi Syafi'i. Assalamualaikum Ustaz dan Dai Waalaikumsalam. Adakah orang yang sabar menjaga anak istimewa ini sebenarnya dia sedang menjaga anak syurga? Terima kasih Ustaz. Terima kasih juga kepada Tuan Muhammad Afandi di atas soalan tersebut. Dia dipersulitkan saya. Okey, Dain Hakim, terima kasih kepada saudara FND yang uh, mengajukan soalan uh, di Facebook uh, Tanyalah Ustaz. Alhamdulillah. Uh, bila kita sebut uh, uh, terma Betul. ataupun kalimah anak istimewa, ya. anak syurga, Betul. sebenarnya itu merupakan bahasa-bahasa untuk kita memandang kurniaan yang Allah berikan ini ialah satu kurniaan yang luar biasa, satu kurniaan yang amat mahal harganya. Selain kita mahu memberikan suntikan motivasi ya kepada ibu ayah dan kepada anak tersebut dan juga pada masyarakat seluruhnya untuk memberikan tumpuan kasih sayang yang sepenuhnya kepada anak-anak istimewa ini. Dai Hakim, tentu sekali apabila kita dikurniakan anak istimewa, pengorbanan ibu ayah, kesabaran, keredaan Um, perlu tinggi. Memang perlu tinggi kerana untuk kita mengasuh, untuk kita menjaga, membesarkan anak istimewa ini, ia memerlukan satu kesabaran yang sangat tinggi. Mengapa saya sebut begitu? Para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Alhamdulillah, Allah Subhanahu Wa Taala telah mengurniakan kepada saya seorang anak istimewa. Anak anda kedua saya yang bernama Muhammad Anas Amini ...yang sekarang ini berusia 8 tahun. Anak saya dilahirkan dalam keadaan uh, kelainan upaya... ...yang diterjemahkan ataupun diklasifikasikan... ...sebagai masalah pembelajaran. HIE. HIE, uh, peringkat yang kedua, stage yang kedua. Prosesnya berlaku begini apabila uh, proses kelahiran... ...ada sedikit komplikasi yang menyebabkan... ...anak-anak saya ini bila lahir, uh, Hakim... Uh, bila dipotong tali pusatnya tidak menangis. Uh, ya waktu itu saya berada dalam uh, apa nama uh, dewan uh, bilik uh, uh, bersalin itu dewan bersalin itu memang apabila uh, disambut uh, Anas keluar uh, proses kelahiran itu saya tengok Anas dah jadi warna putih. Saya kata ya Allah saya dah berdebar dalam hati dan dalam hati kecil saya tentu ada sesuatu Allah nak uji saya dan isteri. Uh, jadi apabila potong tali pusat tidak menangis dan cepat-cepat uh, waktu itu uh, doktor membawa anak-anak saya ini terus ke NICU ya. Jadi pada waktu itu para penonton dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian selepas tempoh um, keesokan harinya doktor pakar telah memanggil saya dan isteri dan memberikan taklimat kepada kami. Jadi apa yang uh, dinyatakan kepada kami Alhamdulillah begitu jelas sekali Iaitulah anak-anak-anak sewaktu proses kelahiran itu uh, Oksigen yang dibekalkan ke otak tidak sampai Ataupun tidak cukup Yang menyebabkan berlaku uh, kerosakan kepada uh, Kepada apa nama, saraf otaknya Jadi menyebabkan anak-anak-anak uh, saya ini uh, Proses pembesarannya memang terbantut Walaupun usia sekarangnya 8 tahun tetapi um alhamdulillah setakat ini uh, boleh duduk ya tapi masih belum boleh berdiri apatah lagi berjalan tak boleh uh, anak anda anak ini uh, bergerak menggunakan lutut macam kita duduk di antara dua sujud para waktu sekian ya begitulah anak saya bergerak dan masih belum boleh bercakap yang dia boleh bercakap ialah perkataan bu sahaja ha bu bu alhamdulillah Uh, saya doa, doa juga Minta lah uh, Anas boleh sebut Baba Dia panggil saya Baba um, Jadi uh, Boleh sebut Ba Macam tu, Bu, ba Dan uh, tak bolehlah nak sebut Nak minum air Tak boleh Tetapi suara-suara uh, Anas apabila nak air Ataupun nak makan Ataupun lapar Ada signal-signal suara itu Yang menyebabkan uh, Kita faham Jadi memang memerlukan Kesabaran para penonton Yang dah Allah Saya percaya Para penonton Yang sedang menonton Yang dikurniakan Anak um kurang upaya atau kelainan upaya tentu uh, mempunyai pengalaman yang lebih besar daripada saya yang mana memang menuntut kepada kesabaran yang tinggi sebagai contoh yang pertama um proses untuk bertemu ataupun rawatan susulan uh, dengan doktor pakar di hospital memang ada jadual rutinnya ya mungkin secara bulanan uh, ataupun dua bulanan yang mesti kita ikut jadi para penonton dirahmati Allah taala sekalian ini menuntut kesabaran kerana apa kita yang bekerja ya suami isteri bekerja kita mesti rancang uh, percutian kita untuk membawa anak uh, ke ke hospital itu belum masuk lagi kita hadir kelas-kelas uh, fisioterapi jadi itu juga menuntut uh, pengorbanan waktu uh, pengorbanan uh, wang ringgit dan seumpamanya jadi para penonton terahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian tentu lah ya untuk menjaga uh, anak istimewa ini ini menuntut kesabaran dan pengorbanan yang tinggi dan mudah-mudahanlah apabila uh, Allah hadiahkan kurniakan Amin. anak anda istimewa ini ke dalam rumah kita Amin. ya ke dalam keluarga kita ia akan lebih menambahkan rasa insaf dan rasa kasih dan sayang kita kepada anak-anak Amin, insyaAllah. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz di atas jawapan untuk soalan pertama. Saya fikir tuan-tuan, anak kelainan upaya ini merupakan anak yang sangat kita perlu jaga elok-elok kerana apa? Dengan ada yang anak ini mampu meningkatkan kita, menambahkan lagi kasih sayang kita terhadap semua makhluk. InsyaAllah. Jadi kita pergi ke soalan seterusnya daripada Tadi, Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Soalan saya... Macam mana cara untuk mengubah persepsi uh, buruk kepada baik uh, buruk kepada baik masyarakat kita terhadap anak istimewa. Uh, mohon penjelasan terima kasih. Jadi terima kasih kepada soalan yang bertanya, yang bertanya tetapi ustaz ya. sebelum kita nak jawab uh, soalan ini ya, terlehat seketika kita istighfar seketika dan jangan lupa kembali dalam rancangan Tailat Ustaz biar Tahu jangan keliru. Alhamdulillah sahabat penonton yang saya kasihi sekalian bertemu kita kembali dalam rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru buat anda yang baru bersama dengan kami kalau nak ajukan soalan boleh ke talian kami iaitu yang pertama boleh buat panggilan ke 0355690349 ataupun boleh WhatsApp kami di nombor 014 ...714-5646... ...atau boleh terus ke Facebook kami iaitu... ...Tanyalah Ustaz TV9 Man Page. Ha, dan buat anda sahabat penonton kalau boleh... Uh, kita uh, tekan button like dan share sebab apa kadang-kadang ada orang nak tengok nak tahu tentang tanganak ustaz tetapi tidak ada kekangan masa maka kitalah yang bertanggungjawab untuk sebarkan kepada seluruhnya moga-moga dengan sedikit manfaat yang kita kongsikan dapatlah mengeluarkan bukan sahaja kita bahkan kesemuanya keluar daripada zon keliru insyaAllah tanpa buang masa saya fikir sebelum kita berhenti tadi ada satu persoalan yang kita tunda sekejap sebab kita ada iklan iaitu ustaz yeah. uh, apakah kita nak kita hilangkan persepsi buruk orang masyarakat terhadap kita tentang anak istimewa itu sendiri. Ya, Silakan, Ustaz. betul. Ini satu cabaran dan alhamdulillah tahniah kepada penerbit kerana kita angkat topik ini untuk kita memberikan kefahaman ya, lagi kepada ya. para penonton dan kita semua termasuk dari saya untuk kita uh, menyayangi anak-anak istimewa. Betul Kim. Kadang-kadang uh, kita saya sendiri pun ya. bila saya bawa anak-anak Anas -anak ini uh, ke uh, pasaraya, okay ataupun um, ke tempat-tempat awam ya. kadang-kadang uh, anak istimewa saya ni uh, suaranya kuat. Nah, kadang-kadang dia menjerit ah gitu Menjerit gitu. Jadi uh, seluruh uh, sekeliling tu memandang eh su suara siapa ni kan? Oh ya, uh, ya, jadi ya. semua pandang kami. Uh, satu, yang kedua kalau uh, di kedai-kedai makan pula bila saya bawa Anas, uh, pengalaman saya uh, ...yalah, Anas bila kami bawa uh, kerusi macam ni dia tak boleh duduk. Jadi kerusi baby Uh, yang kita tengok tu kan di kedai-kedai tu ataupun stroller okay. kan macam tu. Jadi uh, bila kita suap ni suap uh, anak saya makan ini uh, ialah uh, cara makannya bukan macam cara kita orang normal ni dia tak boleh nak uh, apa meng mengunyah secara lumat kan. Jadi kadang-kadang um, bahasa kita sebut lah bersepah. makannya yeah. kan bersepah. Jadi sekali lagi uh, orang memandang, oi kenapa ni kan?" <laughs> Jadi um, sentuh sekali, saya kira ia memberikan satu kesabaran kepada para ibu bapa yang paling penting ialah ibu ayah yang dikurniakan anak istimewa saya mohon jangan kita simpan anak kita di dalam rumah ya kita bawalah anak istimewa kita ini ke mana-mana ya -mana ke tempat-tempat awam, ke masjid, ke surau, ke pasaraya supaya anak kita ini dapat socialize, dapat belajar dengan dia memerhatikan keadaan sekeliling dan seumpamanya. Baik, para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, apa yang saya sebut tadi persepsi orang ramai bukanlah dominan macam itu. Yang dominannya ialah Ramai yang memberikan sokongan, ya apabila mereka memandang anak-anak kelainan upaya ini semuanya menunjukkan eye contact, ya ataupun hubung mata memberikan satu sokongan moral kepada anak-anak istimewa. istimewa dan termasuk kami para ibu bapa. Dan para penonton rahmati Allah subhanahu taala sekalian, mari kita tengok satu kisah yang bagaimana Rasulullah menyentuni orang kelainan upaya pada zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seorang pemuda sahabat Nabi ini yang bernama Julaibib radhiyallahu anhu. Bib ini para penuntun beliau berada di Madinah, tinggal di Madinah. Seorang pemuda yang yang cacat, ya, yang kakinya tempang, yang pendek, yang katik dan juga mukanya itu tidak tampan. Ya, tidak tampan tidak cantik. Jadi apabila beliau seorang yang cacat, anggota uh, tidak tampan, uh, beliau sering menjadi uh, bahan ejekan uh, orang sekeliling. Ya, orang mengejek dia. Sehingga kan beliau rasa malu dan rasa rendah diri. Dalam keadaan itu para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat kepada Julaibib radhiyallahu anhu ini? Iaitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendekati Julai Bib dan Rasulullah telah memberikan sokongan dan motivasi yang tinggi kepada Julai Bib radhiyallahu anhu. Hakim. Isayu. Lebih istimewa, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengahwinkan Julai Bib dengan seorang gadis apa nama ayah gadis tersebut ialah seorang bangsawan di Madinah. Ya, mula-mula uh, tu Julaibib tolaklah banyak alasan diberi, akhirnya um, memandangkan ini ialah uh, yang yang diatur oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kekasih salam. Allah yang mulia maka Julaibib menerima perlawanan tersebut, lalu berkahwinlah uh, Julaibib dengan uh, seorang gadis um, daripada Madinah tersebut uh, golongan Ansar. Baik selepas itu para penonton apa yang berlaku? Selepas beberapa hari berkahwin, uh, seruan jihad telah pun sampai dan julai para penonton tanpa alasan lagi beliau memang terus menerima seruan jihad tersebut ya menyertai rombongan tentera Islam untuk berjihad. ya tanpa ada alasan ha, Kau kata alasan ya Rasulullah bagilah MC seminggu nah, dulu kan baru kahwin ni betul <tid> <tid> tidak nah julai terus terima um, seruan jihad tersebut ringkas cerita para penonton dan rahmati Allah dalam peperangan tersebut ada umat Islam yang syahid yang terkorban. Waktu itu sahabat mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda daku telah kehilangan Julaibib. Rasulullah. Rasulullah telah bersabda begitu daku telah kehilangan Julaibib. Jadi Rasulullah pergi mencari sendiri di manakah Julaibib terkorban maka terjumpalah ya Julaibib apa nama Julaibib memang pun terkorban. Apa yang berlaku? Rasulullah berdiri di sisi jenazah Julaibib dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Julaibib, dia daripada golongan aku dan aku juga daripada golongan dia. Dan baginda Rasulullah sendiri yang mengangkat jenazah Julaibib yang mulia itu menurunkan uh, Julaibib ke liang lehat. Maknanya ini hebatnya Julaibib, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iktiraf beliau seorang yang menyumbang kepada agama dan Rasulullah menyantuni golongan OKU. Masya-Allah Terima kasih Ustaz di atas jawapan tersebut. Insya-Allah tuan-tuan, kita ada soalan seterusnya daripada pemanggil. Assalamualaikum. Assalamualaikum, siapa di sana? Assalamualaikum, siapa di sana? Assalamualaikum Cik Ismail. Yang kedua, okay. adakah di alam akhirat nanti juga okay, ada Smael. perbezaan darjat di antara anak istimewa dengan anak normal? Mohon okay. Ustaz. Terima kasih. Okey, uh, Cik Ismail boleh boleh, berubah boleh berubah Ah, Cik Ismail. Cik Ismail boleh ulang balik soalan yang pertama tadi? Sebab kita ada gangguan sikit tadi. Assalamualaikum Cik Ismail. Boleh. Okey. Okey, terima kasih Cik Ismail. Okey, jadi Okey jadi Ustaz, soalan Cik Ismail tadi apakah hikmah jika kalau kita ini di, dikurniakan anak istimewa ni apakah hikmah di sebalik tersebut. Baik terima kasih Hakim. Okay. Para penonton terahmati Allah. Terima kasih Cik Ismail kerana okay. berkomunikasi dengan kami. Okay. Baik um, apa yang saya sempat dengar daripada Cik Ismail selain apa yang, yang Hakim sebut okay. tadi Iaitulah um, di hari akhirat nanti um, adakah perbezaan Uh, antara anak-anak kurang kelainan upaya ini ya. anak-anak OKU ini dengan anak-anak uh, yang normal. Betul. Tentu sekali lah para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian neraca yang diukur kepada kita ini ialah amalan Betul. ya ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi anak-anak kelainan upaya ini para penonton yang dirahmati Allah taala sekalian, Maha kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala Islam adalah agama rahmat Islam adalah agama rahmat. Bagi anak-anak kelainan upaya ataupun orang kelainan upaya, mereka hukum mereka berbeza sedikit bagi kita orang yang normal. Ya. Bagi kita yang normal ini para penonton yang sempurna akal kita dan anggota kita sempurna, kita tertaklif. Ya, kita terbeban dengan hukum-hakam agama. Ya, kita terbebas dengan hukum hakam agama sebagai contoh kewajipan salatnya, kewajipan puasanya dan seumpamanya bagi yang sempurna akal macam kita dan sempurna anggota tertaklif kepada kita terbeban hukum hakam syariat kepada kepada kita. Tetapi bagi orang kelainan upaya ada perbezaan sedikit. Kalaulah anak tersebut atau orang tersebut memang cacat akal yang uh, apa nama kita sebut sebagai uh, ...kecacatan yang tinggi. tinggi. Ya, yang memang dia tak mampu okay. untuk mengenal huruf ABC, alif, bata. Tak mampu dia untuk membaca. Tak mampu dia untuk memahami hukum hakam syariah. Tak mampu, tak mampu dia memahami dalil. Maka kata para ulama, mereka ini tidak tertaklif. Ya. Mereka ini terlepas daripada bebanan hukum hakam agama. Ini maha rahmatnya Allah SWT. Dan bagi juga anak-anak kita sebagai contoh, para penonton yang rahmati Allah subhanahu taala sekalian yang cacat anggota, sebagai contoh yang uh, buta matanya sebagai contoh ya, tentu sekali masya Allah usaha mereka melaksanakan perintah salat susah payahnya, ya nak ambil wudhu, nak pergi ke tandas, ya memegang tongkat sambil tak tak nampak apa-apa kan, nak mengambil air wudhu, ya nak bersolat. Dengan kita orang normal ni kan yang nak pergi uh, ambil wuduk pun Betul. mudah tu pemalas. <laughs> kan? <laughs> tu pun Jadi tentu sekali pahalanya Allah Subhanahu Wa Taala akan beri tinggi kepada orang yang susah tadi. Ya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala para penonton Maha Adil. Allah Maha Sempurna, Allah Maha Adil. Allah akan memberikan penilaian yang seadil-adilnya ya kepada umat manusia. Jadi para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, apa yang saya boleh sebut dan boleh kongsi dengan kita semua ialah tentu sekali bagi kita yang ada anak-anak kelainan upaya, kita mestilah berusaha untuk memberikan pendidikan agama yang terbaik kepada anak-anak kita. Walaupun mereka kelainan upaya, kita berilah sekadar yang mereka mampu. Ya, mungkin anak kita dia terlantar, ya di atas katil. Mungkin yang kita mampu apa para penonton sekalian ialah kita pasangkan CD ya ataupun uh, alunan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Anak-anak kita ini akan mendengar ayat suci Al-Quranul Karim ya. Mungkin dia belum faham tetapi percayalah dengan mukjizat Al-Quranul Karim dengan hebatnya kalam suci kalam Al-Quranul Karim ia akan memberikan hidayah, ia akan memberikan kebaikan kepada anak kita yang apabila mereka mendengar ayat suci Al-Quranul Karim. Ya. Masya Allah. Terima kasih Ustaz di atas uh, huraian jawab uh, soalan tadi. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, apakah hikmah jika lau kita ini dikunyakan anak yang okey ini sudah pastilah berbeza neraca timbangan untuk anak tersebut dan kita sebagai keluarga yang menjaganya. Jadi tuan-tuan, jangan pernah uh, kecewa dengan kunyaan anak yang istimewa. Insya Allah tuan-tuan, jangan ke mana-mana. Kita lihat seketika kembali selepas ini. Alhamdulillah sahabat penonton yang saya kasih sekalian bertemu kita kembali dalam rancangan Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru. Saya fikir mungkinlah satu dua persoalan yang telah terjawab tadi dapat merungkai keliruan, apa, kekeliruan di sebalik tajuk kita pada pagi ini. Jadi Ustaz, insyaAllah lah sebelum kita pergi ke soalan seterusnya, mungkinlah Ustaz ada sedikit ataupun indikator untuk tajuk kita pada pagi ini. Ya. Silakan Ustaz. Masih dan yakin, para penonton yang terahmati Allah Ta'ala sekalian, rupanya dalam al-qur'anul karim Allah Subhanahu wa taala ada bercerita secara khusus tentang warga ataupun orang kelainan upaya. Ah buktinya para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dalam surah abasa ya surah abasa. Uh, ataupun kalau uh, kita selalu uh, kita selalu sebut okey ya da. surah abasa wa <laughs> tu surah abasa sama, eh. sama tu eh baik sama-sama kita dengar ataupun kita kita perhatikan uh, apa mafhum uh, ayat ini ya uh, surah ini uh, ada 42 ayat saya akan membaca 12 ayat sahaja baqda a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى او يذكر فتنفعه الذكرى اما من استغنى فانت له تصدى وما عليك الا يزكى واما من جاءك يسعى {وَهُوَ يَخْشَى فَأَنتَ عَنْهُ تَلَهَّى كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَ إلى آخر الآية صدق الله العظيم. Para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu SWT sekalian, cerita ini Allah cerita secara spesifik kisah seorang sahabat yang OKU penglihatan. ya Orang buta yang namanya Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum ini para penonton adalah seorang sahabat yang merupakan generasi awal masuk Islam. Beliau merupakan Beliau merupakan sepupu kepada Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah. Baik. Apabila kita sebut Abdullah bin Ummi Maktum generasi awal yang masuk Islam dalam keadaan buta, maknanya beliau telah merasai suka duka episod susah senang bagaimana mereka masuk Islam kerana mereka generasi yang pertama masuk Islam. Baik. Abdullah bin Ummi Maktum ni para penonton, perangai dia ialah beliau suka sangat bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia suka bertanya kepada Rasulullah dan dia suka dengar Rasulullah baca al-Quran dan Rasulullah memberikan penjelasan tentang ayat suci al-Quran Karim ni perangai Abdullah bin Ummi Maktun sukakan majlis ilmu suka dengar al-Quran tengok orang OKU okay, penglihatan tapi suka nak dengar baca Quran kita lagu mana <laughs> ah, Kita lego pada. Baik. Satu hari para penonton, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang melayani beberapa orang pembesar Quraisy yang datang bertemu dengan Rasulullah. Antaranya ialah Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, kemudian Amr bin Hisham. Baik, Rasulullah bercakap-cakap ataupun berkomunikasi dengan pembesar Quraisy ini, Rasulullah mempromosikan Islam dan Rasulullah mengajak mereka ini pembesar Quraisy ini masuk pada Islam. Tengah Rasulullah SAW duduk bersembang ataupun berkomunikasi dengan uh, kumpulan pembesar ini, Abdullah bin Umi Maktum, dia main juga dekat Rasulullah. Ha, uh, ya? Yeah? Mungkin dia tak tahu waktu itu ada uh, apa nama orang sedang bercakap dengan Rasulullah. Dia main juga dekat dengan Rasulullah dan dia tanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, berilah nasihat kepada aku, Ya Rasulullah. Bacalah ayat Al-Quran sebagai pengajaran terkira kepada aku, Ya Rasulullah. Berulang kali Abdullah bin Umi Maktum, minta nasihat ayat Al-Quranul Karim daripada Rasulullah. Tuan-tuan perempuan, apabila dah berulang kali ini kan, dalam keadaan Rasulullah sedang melayani apa nama orang lain ini berubah muka Rasulullah jadi masam sedikit ya dan Rasulullah berpaling sedikit maknanya Rasulullah bukan tak nak cakap dengan Abdullah bin Ummi Maktum tapi sebab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang bercakap dengan orang lain ini jadi para penonton turunlah ayat ini abasa wa tawalla ya um Rasulullah Rasulullah telah diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala taala untuk menyantuni ya golongan um, kelainan upaya ini khususnya Abdullah bin Ummi Maktum tengok para penonton oleh kerana Abdullah bin Ummi Maktum seorang Allah turunkan satu ayat ataupun satu surah surah abasa ini yang mana Surah Abasa ini akan dibaca oleh umat Islam bersilih ganti siang dan malam sampai hari akhirat. Tengok kerana seorang manusia kelainan upaya Allah arahkan kepada kita semua untuk menyantuni orang kelainan upaya para penonton ini sebagai bukti dan hujah kepada kita Islam agama beradab, Islam bukan agama biadab. Okay, Jadi hakim yang terakhirnya. Apabila turun ayat ini, bagaimana Sufyan Al-Thawri telah mengatakan selepas turun ayat ini, baginda Rasulullah SAW telah memberikan keutamaan layanan kepada Abdullah bin Umi Maktum dan sahabat-sahabat lain yang kurang upaya. Bagaimana kalau Abdullah bin Umi Maktum hadir ke kuliah ilmu Rasulullah, Rasulullah sendiri yang akan hamparkan selendang baginda Rasulullah yang mulia ya. untuk sebagai hamparan tempat duduk Abdullah bin Ummi Maktum. Okay. allah terima kasih Ustaz di atas pencerahan untuk soalan tadi. Jadi tuan-tuan, jika lalu kita berhadapan dengan anak yang istimewa ini, hujah perlunya kita memberikan layanan yang terbaik ialah berdasarkan dalam surah Abasa ataupun Ustaz Ambasawatawala ya. ya. Jadi tuan-tuan, ini merupakan hujah utama untuk memberikan layanan yang sama kepada anak istimewa ini. Insya-Allah kita Ustaz bila fikir tentang ya. anak istimewa ni macam ustaz kata tadi lah kadang-kadang kita uh, apa mengandungkan anak yeah. uh, anak ini 9 bulan ya yeah? bukan satu tempoh yang singkat isteri tetapi ya, ya betul isteri kita pula <laughs> kita pula tuan-tuan jadi uh, isteri yang orang perempuan yang mengandungkan anak ini 9 bulan bukan tempoh yang sangat uh, sangat singkat yeah. lama jadi macam bila dah dilahirkan anak tersebut tengok-tengok Allah rezekikan kita dengan anak yang kelainan upaya, ya. jadi tentulah dari sudut perasaan kita agak kecewa dan sebagainya. Hmm. Jadi bagaimana Ustaz dari sudut pandang Islam bagaimana nak uruskan perasaan ini? Baik, ha. uh, tentu sekali Hakim saya suka soalan ya. ini. Uh, sekali lagi saya bawa diri saya ya. sebagai pengalaman. Apabila uh, Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan anak-anak Anas kepada kami, ya. terus terang saya katakan pada awal itu saya menangis sungguh-sungguh. Akbar. Uh, di hospital waktu tu ya Allah saya tak tahulah berapa banyak uh, apa yang saya menangis oh tu Allah kan? Allah. Menangis tu uh, bukan apa? Menangis tu kerana kita mengambil masa untuk menerima ketentuan Allah Subhanahu Wa ya. Taala. Bukan tak terima, terima tetapi ambil masa. Jadi di saat ini para penonton yang dirahmati Allah Taala sekalian, suami isteri yang dikurniakan anak istimewa ini kena kuat semangat. Ya, ya kena kuat semangat. Bagaimana? Yang pertama syukur pada Allah Ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sudi menganugerahkan anak kepada kita. Ada orang yang kahwin 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun Allah Subhanahu Wa Ta'ala belum mengurniakan rezeki anak kepada mereka. Jadi kita ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kepada kita anak. Itu rezeki. Yang kedua, para penonton yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, pemberian anugerah anak istimewa dalam keluarga kita ini merupakan ladang pahala kepada kita. Ini merupakan tiket kita ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Mengapa saya sebut tiket? Kerana apabila kita khidmat sepenuh hati, sepenuh tenaga kita kepada anak kita ini, ini merupakan tiket jalan kita nak masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sia-sialah hakim dan para penonton kalau Allah kurniakan tiket ini kepada kita tetapi kita tak guna tiket ini ataupun sebagai contoh yang hari ini ya kita ada tiket kapal terbang. Betul. Ya, boardingnya pukul 7 pagi. Kan kita sampai pukul 6.59. Ha, memang tak boleh ha? Kan tak sempatlah. Maknanya tiket tu tak dapat diguna lagi ataupun kita ada tiket bas. Waktu berlepas atau membatu waktu bertolak 9 pagi. Kita sampai ke stesen bas pukul 9.10 pagi. Maknanya kita terlepas bas lah. Jadi ini adalah ladang kita untuk kita membuat pahala ini adalah jalan laluan kita untuk kita masuk syurga Allah Ta'ala. Hakim. Okay. Terima kasih, Ustaz, di atas pencerahan tersebut. Jadi, sahabat penonton yang saya kasih sekalian, bagaimana untuk kita handle perasaan apabila kita menerima rezeki iaitu anak OKU okay, ini ialah yang pertama usaha pasan tadi banyakkan bersyukur kerana itu merupakan rezeki dan yang kedua perlu yang kita gembira kerana apa Allah datangkan kepada kita ladang pahala jadi tuan-tuan, jangan kecewa. Teruskan bersyukur dan gembira dengan anak ini kerana itulah ladang pahala kepada kita. InsyaAllah, seterusnya kita pergi ke soalan WhatsApp. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Saya hendak bertanya, di zaman moden ini sekiranya wanita itu hamil, doktor boleh tahu anak yang wanita itu kandung istimewa atau normal? Kalau doktor cakap anak yang dikandung itu istimewa, dan doktor akan tanya sama ada hendak diteruskan atau digugurkan setelah mendengar akan kesusahan untuk membesarkan anak itu wanita itu pun gugurkan kandungan dia soalan saya adakah berdosa wanita itu kerana gugurkan anak itu Terima kasih Ustaz dan Da'i dari Singapura. Terima kasih sahabat penonton daripada Singapura yang sudi bertanya. Jadi sahabat penonton, jangan ke mana-mana. Kita akan jawab soalan yang diajukan tadi selepas ini. Jadi teruskan menonton Tanya Ustaz. Jangan ke mana-mana. Biar tahu, jangan keliru. Okey, Alhamdulillah sahabat penonton yang saya kasih sekalian bertemu kita kembali dalam rancangan Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan Kiru. Saya ucapkan tahniah kepada sahabat penonton yang sudi menonton rancangan ini. Saya fikir kita insan yang bertuah. Sebab saya fikir mungkin di kalangan kita juga ada yang ingin menonton tetapi kekangan masa dan juga tenaga tidak dapat untuk tonton rancangan ini. Jadi kita bersyukur berada dalam majlis EMU dan moga-moga kita keluar ataupun kita selesai menonton rancangan ini menjadikan orang kita lebih berpengetahuan daripada sebelum ini insya Allah. Jadi Ustaz, saya fikirlah soalan seterusnya tentang pendidikan Ustaz. Ya. Kalau... Okey, Ah uh, sebelum kita yeah. saya nak ajukan soalan tadi, saya fikir ada soalan sebelum kita yeah, rehat tadi kan. Ah uh, iaitu uh, apa tentang yang uh, gugurkan kandungan dia ini, ustaz. Bila doktor scan dia kata anak awak ni uh, merupakan apa anak OKU lah. Mm. Uh, tapi bila isteri ni tahu tentang keadaan anak tersebut, dia pun gugurkan. Mm. Jadi pada pandangan ustaz, adakah dibenarkan ataupun bagaimana? Baik, uh, Allah Taala alam para penonton sekalian, yang pertama sekali uh, saya cenderung untuk mengatakan Um, yang pertama sekali uh, dalam uh, situasi berikut ya, yang uh, tidak mendatangkan uh, risiko yang risiko yang begitu tinggi uh, yang memudaratkan nyawa ibu kan. Okay. Jadi uh, bagi saya kenapa nak digugurkan? Okay. Kerana anak anda tersebut uh, walaupun uh, kurang upaya ataupun kelainan upaya dari aspek fizikalnya ya. Uh, yang pertama uh, uh, yang pertama anak tersebut bukan salah anak tersebut. Betul. Ya. Uh, ini adalah kita mesti pandang, ini adalah satu anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Tonton perempuan saya boleh sebut macam ni. Allah Subhanahu Wa Taala menganugerahkan anak istimewa kepada ibu bapa yang istimewa. Ya. saya ulang sekali lagi, Allah menganugerahkan anak istimewa kepada ibu bapa yang istimewa kerana apa saya sebut begitu kerana Allah tahu hai hey manusia Allah tahu hai hey zarifi Allah tahu kamu boleh handle ataupun kamu boleh tanggung bebanan ini la yukallifullahu nafsan illa wusaha ayat al-Quran ini jelas mengatakan Allah akan mempertanggungjawabkan kepada orang yang mampu jadi bila Allah pilih kita untuk menerima anak istimewa. Bersyukurlah kepada Allah kerana Allah tahu kita mampu dan Allah tahu Allah pilih kerana kita istimewa. Pertama. Yang kedua, para penonton yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Kehadiran anak dalam rumah kita ini ataupun dalam keluarga kita, ia memberi ia memberi rezeki. Ya, Hakim ya? Ia memberi rezeki. Rezeki ini janganlah kita pandang wang ringgit semata-mata. Rezeki boleh juga datang dari aspek kesihatan. Alhamdulillah. Rezeki juga boleh datang daripada aspek kebahagiaan suami dan isteri. Apabila datang ya anak anda yang kelainan upaya dalam rumah kita, tentu sekali lah suami isteri akan bersatu hati. Kerana itu saya nak sebut juga para penonton, bukan setakat suami isteri yang bersatu hati, keluarga, ibu ayah kita, adik beradik saya, ya, adik-beradik isteri ya ibu bapa mertua dalam konteks keluarga besar ini semuanya akan bersatu hati. Kerana apa? Semua akan bantu anak istimewa ini. Para penonton, ini adalah satu hadiah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Percayalah akan memperkukuhkan hubungan kekeluargaan. Kerana itu bagi para suami yang dikurniakan anak istimewa Janganlah kita melepaskan tanggungjawab itu kepada isteri sepenuhnya. Jangan kita lari dari tanggungjawab berdosa seorang suami yang lari daripada tanggungjawab untuk menjaga anak-anaknya. Kerana apa? Tugas memberi nafkah, mencukupkan segala keperluan anak dan isteri ini ialah tugas suami. Jadi, saya ulang sekali lagi. Bersyukurlah kepada Allah Subhanahu SWT. Allah anugerahkan kepada kita. Dan percayalah bila Allah memberikan anak istimewa kepada kita. Percayalah. Allah nak beri sesuatu kepada kita. Baik, terima kasih Ustaz di atas pencerahan tersebut. Jadi, tentang soalan tadi, adakah boleh digugurkan? Saya tanya kembali, kenapa perlu digugurkan? Kerana Ustaz menjawab tadi, Sedangkan anak istimewa ini merupakan anugerah Allah kepada ibu bapa yang istimewa. Jadi soalan seterusnya daripada uh, panggilan. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dai Hakim dan Ustaz Muhammad dari Pidaud yang dihormati lagi dimuliakan serta kru-kru. Tanyalah Ustaz yang dirahmati Allah sekalian. Okay. Saya Umar bin Abdul Majid daripada Felda Cini Timur Pekan Pahang. Assalamualaikum Dai dan Ustaz. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam saya nak tanya Ustaz ya. Ada segelintir dalam masyarakat kita di kalangan ibu bapa ya. Ni Ustaz, kita di tempat saya ada, kita ada tubuhkan iaitu pusat pemulihan dalam komuniti ini ataupun PDK ini Ustaz yeah. dan bila pendaftaran dibuat ada segelintir bukan semua Ustaz ya ada segelintir ibu ayah ini dia merasa malu dia mempunyai anak OKU ni kelainan upaya kita bukan nak beri bukannya kita nak malukan dia kita nak latih anak dia yang OKU ini supaya dia boleh berdikari Ustaz jadi mereka menganggap kalau dia hantar situ maknanya orang tahu dia ada anak kelainan upaya persoalan saya bolehkah kita beranggap ibu ayah ber berprasangka begini Ustaz kerana mereka ini dikurniakan anak yang kelainan upaya ini memberi malu kepada mereka ini Ustaz apakah ini boleh kita anggap boleh kita apa boleh persepsi seorang ibu ayah berpersepsi berpersepsi, berpersepsi yang begini rupa kepada anak yang kelainan upaya ini Ustaz itu soalan saya Ustaz dan Dai terima kasih banyak Ustaz dan Dai Assalamualaikum Waalaikumsalam terima kasih Tuan Omar di atas soalan yang sangat menarik yang diajukan tadi jadi Ustaz tentang ya. iaitu persepsi kita lah bila disediakan suatu sekolah untuk anak-anak ini ya. kita pula yang buat masalah malu nak hantar. nanti orang tahu saya ni ada anak istimewa <laughs> jadi bagaimana Ustaz tentang uh, suasana ini baik uh, terima kasih uh, tuan yang bertanya alhamdulillah ni peminat regular kita ni program tanya lah ustaz terima kasih satu hari kita rasa nak jumpa tuan ayah, haji kita ni masyaallah <laughs> baik uh, saya setuju sangat tuan haji sebut tadi ya uh, bagi ibu ayah yang dikurniakan anak istimewa jangan rasa segan silu jangan rasa malu Uh, kerana apa um, Kita rasa bangga Bangga kerana kita Allah kurniakan anak istimewa Dan kita rasa bangga kerana kita dapat Berkhidmat kepada anak kita ini Kerana itu saya nak syurkan sangat Kepada para penonton Ibu ayah Ataupun Rakan Bulan yang mempunyai Anak-anak istimewa ataupun uh, Adik-beradik uh, yang istimewa uh, Pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat ya uh, Memang pun menyediakan Kemudahan-kemudahan kemudahan-kemudahan tertentu kepada uh, warga OKU. Uh, tugas kita ibu ayah dan adik-beradik uh, yang ada anak istimewa, dan adik-beradik istimewa, kita daftarkan sahaja uh, di uh, JKM, Jabatan Kebajikan Masyarakat, adalah beberapa perkara um, seperti allowance ya, dan juga kemudahan-kemudahan um, mengikut kelayakan tertentu, uh, kita boleh konsult uh, lanjut dengan pihak JKM yang disediakan oleh pihak kerajaan. Ya, alhamdulillah uh, pihak kerajaan kita begitu prihatin uh, menyediakan keperluan-keperluan uh, ini. Jadi, kitalah yang perlu mengambil tindakan itu. Kita mesti responsif, kita mesti uh, mendaftarkan anak kita. Pertama. Yang kedua, tentu sekali kita mesti uh, hantar anak kita ini mendapatkan pendidikan. Betul anak-anak kita yang istimewa ini pendidikan mereka tidaklah seperti anak-anak normal kita yang yang bersekolah di sekolah kebangsaan dan seumpamanya. Jadi kita ada pusat kita ada pusat tertentu iaitu pusat pemulihan dalam komuniti PDK. Anak saya sendiri Muhammad Anas Amin ini, saya hantarkan di PDK Putrajaya. Jadi alhamdulillah dalam tempoh uh, pukul uh, 8 pagi sehingga pukul uh, 12 tengah hari 12:30 begitu uh, adalah program-program yang telah pun disusun atur oleh pihak yang terlatih. Jadi mungkin kita ibu ayah di rumah kita tak ada ilmu, bukan kepakaran kita. Kita tak tahu macam mana nak komunikasi, nak didik kemahiran motor anak-anak kita ni kan. Jadi kita hantar ke PDK ni pihak pelatih-pelatih yang memang terlatih ini mereka akan memberikan yang terbaik kepada anak-anak kita dengan silibus pengajiannya, dengan program sosialnya anak-anda anak saya ni. Hakim, ada program bermain bowling kan. Kemudian ada aktiviti renang, ada hari sukan. Jadi ya Allah, saya kata kalau saya tak bawa anak saya ni, tak hantar ke PDK, memang terperosok dalam rumah lah Kita kerja tak sempat dan sebagainya. Jadi apabila join program-program seumpama ini, anak kita mempunyai kemahiran sosial dan mempunyai ilmu mengikut kadar kapasiti kemampuan dia. Kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Jadi kita usahalah. Yang ketiga, para penonton, apabila kita hantar anak-anak kita ke PDK ataupun sekolah-sekolah khas ini, kita akan bergaul ataupun bercampur dengan para ibu bapa dan uh, pihak yang pakar dalam hal ehwal anak-anak istimewa ini. Hakim, ya bila Betul. kita bertemu sesama uh, parent ataupun ibu ayah yang ada uh, ada Betul. anak istimewa. Betul. Jadi bila bertemu tu dia sembang-sembanglah. Bila duk mengetihkan sembanglah kan. Macam mana di rumah buat. Nah, jadi kita pun belajar daripada rakan kita. Belajar daripada uh, pensyarah dan sebagainya. Jadi apabila kita sumbang saran begini dapat ilmu kepada kita dan yang lebih penting ia dapat release tension kita ia dapat release ketegangan kita mungkin kita emosi dan sebagainya kita dapat kongsi kita dapat luahkan ia akan release ya apa yang kita beban sekarang baru kita fikir ya Allah saya duk rasa saya yang teruk dah Allah uji rupanya ada sahabat lain yang Allah uji lebih teruk lagi jadi datang syukur datang redha, datang sabar ya Allah banyaknya pahala Allah beri kita ni okey okay. alhamdulillah terima kasih ustaz di atas pencerahan tadi jadi tuan-tuan kalau ada anak kita yang istimewa terus kita daftarkan ke ke sekolah yang khusus untuk dia kenapa yang pertama kerana di situ ada fasilitinya khusus untuk anak ini dan yang kedua kita mampu bergaul dengan pihak yang sama dengan kita jadi tuan-tuan kita berehat seketika jangan ke mana-mana teruskan menonton tayalah ustaz Biar tahu jangan keliru Alhamdulillah muslimin muslimat sahabat penonton yang saya kasih sekalian bertemu kita kembali dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada yang sudi bertanya untuk soalan-soalan tentang tajuk kita pada pagi ini. semoga-moga dengan sedikit persoalan yang kita lontarkan terjawablah apa jawapan di sebalik persoalan tersebut. Jadi Ustaz insya-Allah sedikitlah orang kata soalan seterusnya ya. tentang tajuk kita pada pagi ini. Kita dah sebut tentang hikmah cara Apakah akibat jika kalau hmm. ada di kalangan kita ni ada anak istimewa tetapi ibu ayah ni menyantuni dalam keadaan nak tak nak dengan anak tersebut. Hmm. Ha jadi. Eh okay. uh, Hakim, satu soalan yang yeah. ya Allah telah uh, menumbuk hati saya ya ini bermuhasabah diri saya terutamanya permonton. Eh uh, anak kita yang Allah kurniakan kepada kita sama ada normal ataupun istimewa, semuanya itu amanah yang akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita nanti. Yeah. Di hari akhirat nanti Allah akan tanya kepada kita terutamanya ketua keluarga suami sama ada kita telah memberikan khidmat sepenuhnya ataupun tidak kepada anak-anak kita ini. Para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, apabila kita dikurniakan anak tetapi kita lepas tangan, kita lepas tanggungjawab kita, maka kita tidak akan tidak akan lepas hukuman daripada Allah ya. Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan tentu sekali para penonton hidup kita juga tidak akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa ya. Taala. Walaupun betul pada mata kasar gaji kita besar, ya. uh, duit kita banyak, tetapi kita ada perkara yang tak lengkap. Ya, iaitulah ya. kita tidak menyempurnakan hak anak-anak yang di bawah tanggungan kita. Jadi para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian itu perkara yang pertama. Perkara yang kedua perlu diingat. Sebenarnya apabila kita dikurniakan anak istimewa ini seperti yang saya sebut tadi kita suami isteri adik-beradik ibu dan ayah semuanya berpeluang untuk mencari seberapa banyak pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya Maha Kaya Allah Subhanahu Wa Taala tempat untuk kita mencari pahala tak perlu pergi jauh-jauh. Ya, tak perlu pergi jauh-jauh. Dalam rumah kita itu ada tempat syurga ya untuk kita menuju syurga. Jadi jangan letih untuk kita melakukan kebaikan kepada anak-anak istimewa. Satu saya teringat, Hakim, Abu Dhar Al-Ghifari, satu hari Abu Dhar Al-Ghifari telah bertanya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, kami ini orang yang tak ada banyak duit, ya orang yang tidak kaya. Macam mana kami nak sedekah harta kami sedangkan kami tak ada duit, tak ada harta? Rasulullah pun menjawab lembut kepada Abu Dhar Al-Ghifari. Apa jawab Rasulullah? Rasulullah kata, untuk kamu bersedekah ini ada banyak pintu-pintunya. Tak mesti kamu sedekah harta wang ringgit kamu. Rasulullah kata ada banyak bahagiannya untuk kamu sedekah. Yang pertama kata Rasulullah takbir dan zikir itu merupakan sedekah. Satu. Yang kedua, al-amru bil ma'ruf, ajak orang buat kebaikan, seru orang buat kebaikan. Ini juga sedekah, kan? promote, share kepada orang. Tengok program Tanyalah Ustaz setiap hari pukul 7 pagi. Ini juga program dakwah dapat pahala. Nombor tiga, mencegah kemungkaran. Juga sadakah kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang seterusnya, kita membuang duri, tulang dan batu dan apa-apa yang membahayakan di jalan, ya, tempat orang lalu lalang, nampak benda bahaya, kita buang. Itu juga sadakah kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang seterusnya kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kamu memimpin tangan orang buta. Ini juga sedekah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan, berapa ramai kita tengok di pejabat kita ataupun di mana-mana tempat awam ada sahabat-sahabat kita yang kurang upaya ataupun yang matanya tidak nampak, matanya buta. Berapa ramai di kalangan kita yang sanggup pergi menghampiri dan pimpin tangan sahabat kita ini, bawa dia, pandu dia ke mana tempat yang dia nak tuju? Masya Allah. Tapi Hakim, saya nak kongsi sedikitlah. Saya ada sahabat um, kelainan upaya uh, yang, yang buta, yaitulah uh, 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 apa nama? Saudara Azmi Khalif Basker. Ya, ya. Okay. masya Allah, pertemuan saya dalam program DAI ya, uh, musim lepas bersembang di Masjid Negara ketika pelancaran rasmi program DAI musim lepas. Masya Allah, sehingga hari ini bila saya bertemu beliau dalam acara-acara tertentu, bila saya bercakap dengan beliau ya beliau kenal ini suara Ustaz Zarifi dengan tanpa saya perkenalkan diri saya dulu kepada Azmi. Masya Allah, saya minat betul lagu Azmi ya Kata Juang lagu terbaru para penonton uh, kena dengar lagu ini ya uh, lagu buta tentunya message yang sangat tinggi. Baik nak cerita ini peluang kita untuk membuat kebaikan yang seterusnya kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila kamu membantu memberi faham agama kepada orang pekak dan orang bisu. Ini juga merupakan perkara yang sangat baik. Hakim yang terakhir saya nak kongsi. Ya, Ada sebuah NGO ya, NGO Islam, Yayasan Faqih ya, hmm. pendidikan Al-Quran, pendidikan Islam kepada anak-anak istimewa. Hmm. Saya pernah lihat bagaimana mereka mengajarkan Al-Quran kepada warga kelainan upaya pekak dan bisu ini, kenal huruf hijaiyah, huruf-huruf Al-Quran ini dengan menggunakan flashcard hmm. Alif, ba gambar ya, flash card. Ta, tha, sampai habis. Dan mereka membaca Al-Quran dengan mengenalkan dengan flash card tersebut. Dan terbaru dalam YouTube kita tengok ya, bagaimana sebuah masjid uh, sebuah masjid di uh, di negara Arab membaca Al-Quran dengan menggunakan bahasa isyarat. Ya Allah, saya kata ya Allah. orang yang menggunakan bahasa isyarat pun Quran setiap hari hafal Quran. Kita yang celik mata ni, ya Allah, bila terakhir kali kita membaca Al-Quran? soalan. Okey. Baik, terima kasih Ustaz. Bila sebut tentang persoalan tadi, bila kali terakhir kita dengan Al-Quran? Itu jawapan untuk soalan-soalan untuk kita semua. Jadi kita ada soalan seterusnya daripada WhatsApp. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i serta kru yang dimulakan oleh Allah Subhanahuwataala. Waalaikumsalam. Maaf Adam nak tanya sikit. Sepupu Adam ini sindiran daun. Tapi Alhamdulillah, mak dan tiga orang abang dia layan dia dengan baik. Lebih dari orang lain layan seorang adik normal macam itu. Depa layani dia macam melayani girlfriend, bawa dia pergi shopping mall, tengok wayang, jalan-jalan. Alhamdulillah, tak pernah ada rasa malu. Selain ibu bapa, adakah adik-beradik dia juga mendapat janji Allah diberikan syurga? Wallahu a'lam. Thank you. Terima kasih juga kepada yang sudi bertanya. Jadi Ustaz, ini uh, keluarga yang sangat-sangat bahagia Ustaz eh. Melayani yeah, yang Tuni uh, apa adik-beradik yang aku ini seakan-akan girlfriend say. yeah. Ustaz. Uh, saya yang... uh, Kim, saya yeah. rasa saudara Adam ni um, remaja ya. Ya yeah, betul. Cara bahasa dia tulis tu uh, bahasa remaja. Betul betul. Ya. Masya-Allah hmm. maknanya program kita ini pelbagai lapisan usia yang menonton remaja menonton alhamdulillah terima kasih banyak-banyak saudara Adam. Baik Adam tahniah Ustaz nak ucapkan dan tolong sampaikan ucapan tahniah ini kepada keluarga tersebut. Tahniah, tahniah, tahniah kerana menyantuni anak tersebut dengan semulia dan semampu mungkin. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَلَ ذَرَّةٍ خَيْرًا Kata Allah, kebaikan walaupun sebesar zarah sekalipun, tentu Allah tidak akan persiakan tentu akan memberatkan neraca timbangan amalan kebajikan pahala dalam neraca mizan nanti. Cuba bayangkan 24 jam kita menyantuni dengan sesantunnya anak istimewa ini. Ya Allah, berapa banyakkah amalan ibadah ataupun kebajikan yang sedang kita kumpul. Jadi ini keluarga contoh pada penonton yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Bagi kita yang ada anak istimewa, ini keluarga contoh seperti yang Adam huraikan. Yang kedua para penonton bagi kita yang tak punya anak istimewa kita juga berpeluang untuk melakukan kebajikan amalan ini. Bagaimana? Apabila kita nampak ya keluarga yang uh, bawa ke tempat awam anak anak istimewa, apa salahnya kita merapati keluarga tersebut? Ya, kita ucapkan tahniah, kita memberikan senyuman, kita memberikan suntikan motivasi kepada orang tersebut. Ya Allah, ini juga merupakan satu pahala kepada kita. Kerana baginda Nabi SAW ada bersabda, kita ni dituntut untuk sentiasa menggembirakan hati orang. Jadi, para penonton, ini peluang kita juga untuk kita membantu orang kelainan upaya. Yang kedua, mungkin kita ada allowance lebih, Betul. ya, ada bonus lebih, ada gaji lebih. Masya Allah, apa kata kita bantu cukupkan keperluan apa yang perlu kepada anak istimewa tadi. Mungkin mereka perlukan kerusi khas, ya, yang perlu ditolak ke sana sini. Mungkin kita membiayai kos untuk membeli peralatan tersebut, ataupun kita memberi, membeli contoh Al Quran braille, ya, yang apa nama, yang secara braille. Hakim pernah rasa tak Al Quran secara braille, pernah tak? Pernah. Titik-titik-titik ya, itu titik, ya, kan, betul, masya Allah. Betul. Saya kagum sekali betul, betul. lah. Bagi contoh kari terkenal negeri Kelantan ya, betul. adik Qayyim, ya adik Qayyim. masya Allah matanya buta tetapi bacaan Al-Qurannya ya Allah kalah kita semua. Beliau menguasai bacaan Taranum tujuh lagunya sangat istimewa bacaannya tajuknya betul ya Allah. Masya Allah. Ini Masya contoh ya. yang ada mereka mampu berjaya dan kita lah untuk sokong mereka anak-anak kelainan upaya. Baik terima kasih Ustaz di atas uh, pencerahan tersebut. Seterusnya kita beralih ke soalan Facebook. Ya. Daripada Siti Maisarah. Assalamualaikum Ustaz dan Dai. Waalaikumsalam. Adakah anak syurga tidak dicatat dosanya di dalam buku catatan amalannya? Iaitu tidak diangkat pena dari malaikat mencatat dosanya kerana mereka anak istimewa. Terima kasih kepada Puan Siti Maisarah di atas soalan yang sangat menarik. Jadi Ustaz, tentang anak istimewa. Baik, terima kasih Puan Maisarah ya yang bertanya tadi. Alhamdulillah. Seperti yang saya sebut di awal tadi, kategori golongan istimewa ataupun anak istimewa kelainan upaya ini ada kategori-kategorinya. Sekiranya kategorinya memang cacat akal, lumpuh akal yang ketara, yang begitu tinggi, yang tak mampu dia memahami apa jua di sekelilingnya, yang terbaring. kan. Jadi para penonton yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, maha kasih, maha rahmat, Maha penyayangnya Allah Subhanahu Wa Taala anak-anak ini, orang ini umpama kain putih, ya, yang tentunya syurga yang selayak baginya. Kerana hmm. apa? Dia memang tidak pun apa nama tertaklif dengan bebanan-bebanan hukum syarak kepadanya. Jadi itu merupakan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sonok ya maknanya hmm. kita ni belum tentu lagi, Betul. kan? Walaupun mungkin kita ni nampak, nampak macam ni, kan? Betul. Nampak bagus, tetapi kita tak tahu amalan kita ni bagus ke tidak. Tetapi anak-anak istimewa yang saya sebutkan tadi, masya-Allah tempatnya memang di syurga kan? Itu satu. Yang kedua, kalaulah kelainan-kelainan upaya tadi contohnya cacat anggota, buta, lumpuh, kudung dan seumpamanya para penonton dirahmati Allah Taala sekalian, Maha Rahman, Maha Kasih, Maha Rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala ada kadar-kadar tertentu yang telah diberikan kepadanya. Bertakwalah kepada Allah sekadar mampu ya bertakwalah kepada Allah sekadar mampu dia mampu solat cara duduk cara duduk ya dia mampu solat secara isyarat mata isyarat mata ya jadi ini merupakan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala langsung daripada apa yang ditanya tadi hakim saya nak tambah sedikit kerana itu saya nak menggalakkanlah bagi rakan-rakan uh, saya yang dikunyahkan anak istimewa jangan malulah ya untuk kita membawa anak-anak kita ini ke masjid ke surau contoh yang anak-anak sindrom down ke autism dan sebagainya kalau mampu fizikalnya untuk dibawa ke Masjid Surah bawalah ya, supaya dengan mata dia memandang oh Masya Allah begini orang-orang uh, beriman bersalat, ya rukuk sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala bila dia dengar laungan azan Allahu akbar Allahu akbar Allah. ya Allah kan dia membesarkan Allah Subhanahu Wa ya. Taala jadi bawa anak-anak kita ke masjid ke surau jangan segan silu. Kerana itu saya nak ucap tahniah kepada pihak masjid. Okey. Saya ada lihat di Malaysia contoh di Kuala Lumpur yang ada tempat wuduk khas bagi golongan kurang upaya. Allah. Ini satu benda yang mesti kita contoh. Betul. Okay. Betul. Terima kasih Ustaz di atas pencerahan tersebut. Jadi, tuan-tuan teruskan menyantuni anak istimewa ini dengan lain-lain yang terbaik. Moga-moga kita dekat dengan Allah Subhanahu SWT. Jangan ke mana-mana. Kita -mana, berehat seketika. Teruskan menonton Tanyalah Ustaz. Biar tahu. Jangan keliru. Pejam celik, pejam celik sahabat penonton yang saya kasih sekalian. Kita sudah berada di penghujung rancangan Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Tadi tanpa buang masa, saya fikir teruslah kita ke soalan seterusnya daripada WhatsApp. Assalamualaikum Ustaz. Saya ibu kepada anak istimewa. Nak bertanya bagaimana kita nak terangkan kepada anak kita bila dia dah besar nanti. Pasti besar nanti dia tanya kenapa dia lain daripada abang dan kakaknya anak saya hari ini baru berumur 2 tahun. Terima kasih kepada uh, yang sudi bertanya. Uh, silakan Ustaz. Baik, uh, terima kasih puan yang bertanya. Um, pada pandangan saya, proses untuk kita memberikan penerangan dan kefahaman mestilah bermula seawal usia anak kita lagi. Kita memberikan penerangan, kita bercakap dengan hikmah dengan anak kita dan yang paling penting adik-beradik yang normal itu, yang lain itu, adik-beradik yang abnormal adik itu juga kita memberi faham kepada mereka mereka mesti menjaga anak istimewa ini adik kamu ini kerana adik kamu ini kelainan upaya maka terletak kewajipan kepada kamulah untuk menjaga adik kamu yang istimewa ini jadi nasihat saya mulakan seawal mungkin berterus terang dengan anak kita insyaallah anak kita lambat laun akan faham keadaan yang sebenar dan yang paling penting hikmah dalam kita bercakap tersebut. Baik terima kasih Ustaz di atas uh, jawapan tersebut. Maknanya tuan-tuan, kita kalau boleh kita uh, tegur ataupun berikan faham tentang anak kita yang yang sempurna ini dan sampaikan uh, dalam keadaan penuh hikmah. Insya-Allah kita ada soalan seterusnya ya. daripada Facebook. Daripada Surau Al Ikhlasiah KCZ. Assalamualaikum Ustaz dan da'i waalaikumussalam. Bagaimanakah cara anak-anak istimewa untuk berbakti kepada keluarga? Dan bagaimanakah cara yang terbaik untuk keluarga menyentuni anak-anak yang istimewa ini? Jazakallah khair. Terima kasih Surau Al-Akhirasyah di atas soalan yang sangat menarik. Silakan Ustaz. Baik, terima kasih kepada pihak Surau yang bertanya. Para penonton, dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Hari ini, orang kelainan upaya contoh yang matanya buta dan seumpamanya. Mereka telah membuktikan mereka juga mampu berjaya. Betul. Ada yang berjaya sehingga dilantik sebagai profesor ya, di universiti. Betul. Menjadi teknokrat, profesional dan seumpamanya. Jadi tidak menghalang kepada mereka untuk membantu keluarga. Membantu bagaimana? Yang pertama dengan menghulurkan bantuan keuangan, ya, dan memenuhkan ataupun memberikan kecukupan kepada keluarga sudut uh, aspek uh, keuangan dan seumpamanya. Jadi tidak menghalang ya kepada uh, warga kelainan upaya untuk memberikan uh, apa nama uh, sokongan ataupun khidmat kepada keluarga semula. Hari ini, Masya Allah, atlet Paralimpik kita juga pun, hmm. saya memandang mereka juga telah bukan setakat hmm. mengharumkan uh, nama keluarga, tetapi telah memberi sumbangan besar kepada negara. Hmm. Kita mesti aktiraf ya, uh, sumbangan yang telah mereka sumbangkan. Jadi, ada caranya, insya Allah ia akan uh, memberikan satu pulangan yang, yang, yang berpahala kepada semua pihak. Dan tentu sekali, uh, ahli keluarga mesti menyantuni anak-anak ataupun adik-beradik Warga keluangan upaya ini kerana kita sebagai sebuah keluarga, kalau bukan kita yang menyantuni mereka, apakah kita nak mengharapkan orang orang lain untuk memberikan sepenuh kasih sayang kepada anak adik kita ini? Ya, jadi kita keluarga lah yang terlebih dahulu mesti support sokongan penuh kepada anak istimewa ataupun adik-beradik kita yang kelainan upaya. Okay. Baik, terima kasih Ustaz di atas pencerahan tersebut. Saya fikir teruslah kita ke soalan yang yang terakhir daripada Facebook iaitu daripada Mangso Mustafa. Ya. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Soalan saya, adakah anak istimewa ini dapat memberikan syafaat kepada mak dan ayahnya di akhirat kelak untuk memasuki syurga Allah. Mohon penjelasan. Terima kasih. Terima kasih juga kepada Tuan Mansur di atas soalan tersebut. Silakan. Saya. Baik, uh, para penonton yang dirahmati Allah Taala sekalian. Secara spesifiknya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah hadis mengatakan, um, apabila seseorang Muslim itu kehilangan anak tiga orang, ya, dan anak itu meninggal dunia uh, ketika waktu belum balik, ya, uh, syafaatnya ialah um, ayah dan bondanya itu akan mendapat tiket masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Bila dengar begitu sahabat tanya, "Ya Rasulullah, kalau kami anak kami dua orang meninggal dunia waktu belum balik bagaimana?" Rasulullah kata, "Ya, dua orang pun." Jadi, apa yang disebut ialah meninggal ketika saat belum balik, waktu usia yang kecil ataupun waktu janin dan seumpamanya. Tetapi dalam konteks anak istimewa ini, pada pandangan saya secara umumnya, yang memberikan laluan kepada kita untuk masuk syurga ataupun tiket kita ke masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala ialah dengan cara kita berkhidmat, kita menyantuni, kita berkorban seluruhnya untuk anak kita ini. Ini merupakan laluan kita untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, anak-anak istimewa ini hadirin para penonton dirahmati Allah Taala sekalian, dalam sabda umum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Nabi idza matal insan in 'amaluhu illa min thalath kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mati setiap insan itu dalam riwayat lain ini, dalam riwayat lain menyebut idza mata bunu adam bila matinya seorang anak Adam itu terputus semua amalannya melainkan tiga perkara salah satunya ialah doa anak-anak yang saleh jadi ini peluang kita. Didiklah anak-anak kita yang normal dan yang kelainan upaya ini semampu mungkin kita jadikan mereka ini. Kita usaha untuk mereka ini menjadi anak-anak yang salih. Mereka berdoa kepada kita. Maka Allah akan memberikan jariah yang, yang Nabi SAW sebutkan dalam hadis yang saya sebut tadi. Akhirnya, Hakim dalam uh, dalam perkara ini saya nak syorkan dalam Al Quranul Karim dalam Surah Maryam ayat 1 hingga 11 itu dalam sa salah satu ayatnya Allah Subhanahu Wa Taala rakamkan doa Nabi Allah Zakaria memohon doa untuk dikurniakan anak-anak yang saleh. Bunyi doa tersebut: Rabbi habli min ladun kadhriyatan tayyibah. Inna kasmiyadu'a. Ini doa ...Nabi Allah Zakaria, pakat-pakat kita amal. Hakim. Terima kasih Ustaz di atas pencerahan tersebut. Jadi saya fikir Ustaz, mungkinlah sebelum kita akhiri uh, program kita pada pagi ini... ...mungkinlah kesimpulan untuk tajuk kita pada pagi ini. Silakan Ustaz. Para penonton dan Allah ta'ala sekalian... ...anak istimewa bukanlah ciptaan yang rosak daripada Allah. Tidak sama sekali. Anak istimewa yang Allah kurniakan kepada kita... ...ini tanda maha kayanya Allah... Maha hebatnya Allah, maha perkasaNya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah berupaya untuk menciptakan apa saja mengikut kadar kemampuan ataupun mengikut kuasa mutlak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, bagi kita yang dikurniakan anak-anak istimewa, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Anak inilah yang akan menjadi bukti hujah kepada kita yang kita ini seorang hamba yang taat dan kita ini berbakti kepada mereka dan mudah-mudahan ini akan menjadi laluan kepada kita tiket kita untuk masuk syurga Allah taala dan yang ketiga para penonton dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian keluarga mesti sokong masyarakat mesti sokong bersatu hadirin semua kita akan terus menjana masyarakat dalam negara kita masyarakat yang harmoni dan berkasih sayang Baik, terima kasih Ustaz di atas pencerahan. Teruskan menyokong anak istimewa ini dan Ustaz mungkin adalah sedikit doa untuk kita mengakhiri program kita ya. pada pagi ini. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma gfil lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sigara. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun. وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Bantulah kami, Ya Allah Ilhamkanlah kepada kami, Ya Allah Jadikanlah hmm. kami, Ya Allah Hambamu yang bersyukur, Ya Allah Atas ni'mat segala kurniaan yang telah engkau berikan kepada kami, Ya Allah Ya Allah, kau ampunkanlah dosa anak-anak kami, Amin. Ya Allah. Kau rahmatilah anak-anak kami, Ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami, anak-anak yang salih, anak-anak yang mendirikan salat, Ya Allah. Mudah-mudahan, Ya Allah, kau Amin. rustiilah kami, Ya Allah. Engkau masukkanlah Amin. kami sekeluarga Amin. masuk ke dalam syurgamu yang amat Amin. mahal harganya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada Ustaz Zarifi di atas uh, yang bersudi untuk berkongsi ilmu kepada kita semua dan jutaan terima kasih saya ucapkan kepada semua sahabat penonton yang sudi menonton rancangan Tanyalah Ustaz pada pagi ini dan saya mohon jutaan kemaafan jika ada salah silap terlebih terkurang sepanjang mengenalikan program kita pada pagi ini. Mekar angsana, pandang tak jemu bunganya luruh ke dalam raga buku laksana lautan ilmu tanyalah ustaz mutiara berharga teruskan menonton tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Saidah Yakim senyum nampak gigi ada rezeki jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sah jujur dan amanah sentiasa mengharap keredaan Allah kuat usaha jujur dan amanah sentiasa mengharap keredaan Allah